kasih Iban. Okay, sepanjang journey hari ini kita akan bincang sikit. So, kita buat 6 months. So dalam 9.8 kilo macam tu. So easy lah. Nama pun easy. So benda paling basic sekali, majority daripada larian sepanjang training korang nanti akan dilakukan dalam zone easy ni. So macam mana nak tahu dia easy? Pertama sekali, ikut feel. Of course kita boleh gunakan heart rate sensor, tak kisah chest, kalau ada chest lebih tepat. Tapi even jam-jam biasa sekarang pun dah banyak menawarkan wrist heart rate reading untuk membantu kita monitor kadar degupan jantung. So, macam sekarang boleh tengok pace yang saya lari just 7 sahaja, heart rate dalam zone 1 sampai hampir ke 2 macam tu. Santai je. Dia just larian yang kita buat pada effort yang santai, masih boleh borak-borak macam saya buat sekarang. Easy run ni nanti akan jadi komponen utama dalam latihan anda, sebab tak semestinya kita buat hard sepanjang masa, tak semestinya kita laju je, pecut je sepanjang masa. Pecut tu boleh membantu meningkatkan kita punya performance, tapi kena diselang-selikan dengan effort yang easy. So kenapa? Sebab bila kita buat easy, recovery tu akan ada. So soalan seterusnya, macam mana nak buat easy run ni? Selalunya kebanyakan saya rasa dah ada GPS watch. So kalau yang ada heart rate sensor, lebih memudahkan kita untuk monitor heart rate kita, terutama zone 1, zone 2. Dan kadang-kadang sesetengah pun setuju yang zone 3 pun still boleh dikira easy, tapi itu zone 3 yang lebih rendah lah. Okay, kalau tak ada GPS watch, tak ada heart rate sensor, nak buat macam mana? Macam yang saya cakap awal-awal tadi, easy run, easy je. Boleh boleh borak, nafas pun tak termengah-mengah. Dan kalau katakan dah nak habis tu, sebenarnya rasa boleh lagi ni lari setengah jam, lari 10 minit. Okay, so soalan seterusnya mungkin orang akan tanya, so Zira ni nak lari pace berapa? Bagi saya, kalau untuk beginner, baru mula-mula nak berjinak-jinak dalam running, saya cadangkan, bayangkan kalau korang lari lepas 10 minit tu korang masih boleh santai lagi. Tak perlu ikut sangat perasaan nak boleh laju lagi ni, tak, tak perlu pun. Okay, let's say kalau korang dah agak pace tertentu korang, easy run ni biasanya dalam 2 minit lebih perlahan daripada marathon pace anda ataupun race pace anda. So macam sekarang saya lari average dalam 6.40, 6.45 masa marathon. Okay, saya boleh lari 5.20. So seminit lebih rendah daripada race pace. So lepas dah tahu tujuan nak buat easy run, oh, macam mana nak buat easy run, pace untuk easy run, then persoalan seterusnya is berapa lama, berapa jauh nak buat easy run ni? Basic rule ataupun kalau ikut yang macam polarized training, mileage mingguan anda ialah 80% easy, 80% besar tu, 20% lagi selebihnya speed session anda, tempo, interval, fat lag dan lain-lain macam tu. So besar 80% adalah easy. So katakan weekly mileage korang 60 kilo, easy run korang ambil dalam 35 kilo daripada weekly mileage korang. Kalau korang memang baru lagi nak run, macam mana pula? Cadangan yang paling selalu sekali ataupun yang paling common sekali ialah mengikut masa. Mungkin first time run tu lari je setakat mana yang korang rasa, bukan sampai korang penat pancit terus, tapi
yang kurang selesa. Contoh paling ringkas sekali, saya rasa mungkin cuba lari setengah jam, tengok berapa jauh korang boleh pergi setengah jam tu, ataupun berapa lama korang boleh maintain slow jog yang easy tanpa memerlukan korang berhenti ataupun berjalan. Kenapa orang tak ambil pot sangat easy running ni? Orang mungkin kata, alah, kalau dah lari pace slow, bukannya korang nak lari pace macam tu masa event. Tapi kena diingatkan, badan kita ni adapt dengan training, bukan daripada laju semata-mata. Bila kita lari easy, dia akan melatih body kita untuk berjimat-cemat dengan sumber energi. Sumber energi tentu datang daripada karbohidrat dan juga lemak. Tapi kalau kita lari laju je, memanjang, dan badan kita akan switch kepada anaerobik sebab cup tu cepat habis dan mengambil masa untuk disintesis balik daripada hati kita, glycogen. Sebab tenaga dalam bentuk glukos akan diperlukan untuk muscles kita bergerak. Easy run ni melatih body kita, satu, untuk jadi lebih efisien dalam menggunakan karbohidrat, nombor dua, penggunaan lemak tu sebagai sumber tenaga lebih efektif. Jadi korang kena faham, body bukan macam okay, gula dah habis, tukar ke lemak. Tak, dua-dua proses tu berlaku secara serentak, cuma dia boleh di pertingkatkan dia punya keberkesanan. Ada beberapa exception ataupun pengecualian dalam easy run. Contohnya macam sekarang, tengok belakang tu, saya pun lepas naik bukit. So bila kita naik bukit, slow down pace, tak perlu berbalik pada konsep asas tadi. Easy run memang lari dia easy je, pace tolak ke tepi, asalkan matlamat tercapai, iaitu just untuk recover, santai, practice kita punya form, biasakan kaki tu bergerak, menghentak permukaan jalan, kuatkan muscle, ligament, tendon semua. Dan contohnya kalau macam cuaca panas, hari ni alhamdulillah cuaca elok. Contoh kalau panas terik, kering ataupun lembab, humid, hujan pun, dia akan memberi kesan kepada korang punya effort juga. Walaupun lari pada pace yang sama, tapi disebabkan faktor-faktor tambahan tu, korang rasa lebih penat daripada biasa. Tak semestinya korang lari easy pace korang, biasanya contoh 7.5, tiba-tiba sebab cuaca panas, tengok heart rate, pace 7.5 pun dah masuk zone 3, dah masuk zone hijau. Tak perlu risau, sebab yang penting korang punya feel tu sendiri, korang punya effort tu sendiri yang menentukan okay, easy korang tercapai ke tak. Tak lama lagi jam bunyi tu, 5 km, 6.15. Okay, kekeliruan yang paling selalu saya dengar orang akan tanya, so kalau dah kata easy run tu santai je, kau tak penat kan bang? Kalau jalan shopping mall pun penat, takkan lari tak penat kot? Tapi penat tu subjektif lah, maksudnya tak adalah sampai penat macam kita baru lepas lari full marathon, sampai balik rumah je baring nak tidur je. Tak, easy run penat lah, penat biasa lepas bersukan kan. Tapi tak ada masalah, tak perlu pun sampai nak tidur-tidur ke apa. Boleh lagi kalau nak ajak, kalau nak ajak lari setengah jam lagi pun tak ada hal. Macam itulah, bukannya tak penat langsung. Monyet. Dah habis lari. So berapa kita lari tadi? So aku lari 9.74, which is memang 6 miles lah. Average pace 6.28, lebih kurang memang current easy pace aku. So tengok, memang average pace semuanya, heart rate zone semuanya dalam biru sahaja. 3 minit hijau sebab aku berborak ni bukit, dan tak ada zone 1 sangat, 2 minit je sebab aku memang borak daripada awal juga tadi. So actually kalau recovery, mungkin kita akan borak dalam topik yang lain lah kot.
So, poin-poin utama daripada apa yang kita dah bincangkan tadi, easy run adalah komponen utama dalam latihan korang. Almost 80% daripada latihan korang akan dibuat dalam effort yang easy macam korang tahu tadi. Kalau korang ada training plan, mungkin korang akan sesuaikan easy run korang tu berdasarkan jarak. Kalau korang just nak maintain fitness, jaga kesihatan, ikut masa pun dah memadai. Effort kena santai, korang boleh berborak-borak, korang nak punya nafas tak mengah sepanjang buat easy run. Heart rate, kalau boleh pakai chest strap lebih tepat, tapi wrist monitor pun tak ada masalah. Zone tu ada sesetengah pun berpendapat zone 3 yang rendah masih boleh dikira sebagai easy. Bergantung kepada keadaan cuaca, bergantung kepada keadaan permukaan tu, bukit ke, humid ke, semua tu mempengaruhi, tak semestinya pace yang tertentu. Harap-harap aku akan konsisten lagi buat video, dan mungkin kita akan bincang topik-topik yang lebih advance ataupun kita borak-borak dengan member masa jumpa social group run ke apa. Tapi kalau tempo speed tak mungkin aku borak sampai bawa GoPro. Okay, see.